Hari ni I nak share pasal macam mana nak microwave jagung. Okay, first kali you buangkan daun dia separuh, so that senang nak tengok colour jagung tu dah masak ke belum. Okay, kemudian masakkan dia dalam 6 minit. Biarkan je dalam microwave tu. Lepas tu you tengok dekat jagung tu, kadang kalau ada yang warna dia macam pucat sikit, maknanya dia tak fully cook lagi. Okay, so dimasukkan lagi dalam microwave, tambahkan lagi dalam 4 minit. Okay, lepas tu kalau semua part jagung tu dah kuning, so it's fully cooked lah. You boleh makan macam tu je, tak butter pun boleh, nak bakar pun boleh.